Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 edisi eksklusif bersama dengan saya Hezri Yassin. PAS mencadangkan agar parti itu menyerahkan kerusi Parlimen Labuan, Dun Sungai Aceh, Pulau Pinang dan Panti di Johor kepada PKR. PKR pula dicadangkan oleh PAS agar menyerahkan 3 dun di Terengganu iaitu Bukit Besi, Seberang Takir dan Kota Putera kepada PAS. Manakala kerusi dun Kota Damansara di bawah Parlimen Subang akan dirundingkan antara PAS dan PKR. Cadangan ini diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa harian PAS yang diperkerusikan oleh Presiden PAS. Perkara ini diumumkan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang dalam sidang media di Pusat Media PAS Jalan Raja Laut hari ini. Beliau juga memaklumkan semua ahli PAS yang bertanding atas tiket bebas termasuk penyokong dan pencadang mereka akan dipecat dari menjadi ahli PAS. Dalam penamaan calon Sabtu 20 April lepas, calon PAS dan PKR bertindan di 7 kawasan pilihan raya iaitu 1 Parlimen dan 6 dun. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lagi lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.